Okay, dia punya perkataan dia berbunyi all work and no play make Jack a dull boy. Ush. Tak faham tu. Pernah dengar? Boleh terangkan. Tu memang tak pernah dengar. Serius Oh, tak pernah dengar. dengar. Okay. So maksud dia kan kita dalam Okay, Assalamualaikum. Bertemu semula kita dalam episod podcast yang terbaru. Episod podcast Sembang Papadom kali ini kita membawakan kelainan sedikit di mana ada tiga orang yang akan bersembang di sinilah. Okay, di sebelah saya Encik Razif, producer kita, tapi disebabkan kes-kes tertentu dia masuk juga menjadi salah seorang podcaster kita. Dan perkenalkan diri silakan. Hai, nama saya Razif. Kita berjumpa lagi dalam episod yang terbaru. Okay? Okay, baik. Alright, seterusnya kita ada guest kita. Dan guest kita pada kali ini tak lain tak bukan salah seorang yang watak yang agak penting lah dalam Politeknik Balik Pulau ni. Beliau merupakan pegawai sukan. Kalau kejayaan sukan kat Politeknik Balik Pulau ni, Jip, kan, memang dia salah seorang watak utama lah. Ya, kalau tak ada ni memang tak jadi apa-apa kita punya PBU ni. Jadi kita perkenalkan saudara Fikri. Boleh kenalkan diri sikit. Okay, hai. Assalamualaikum pada semua. Nama saya Muhammad Fikri. Saya sebagai pegawai belia dan sukan di Politeknik Balik Pulau. Saya sedia berkhidmat untuk Politeknik Balik Pulau untuk majukan sukan Balik Pulau. Terima kasih. Okay, baik. So hari ni, Jip, topik kita ni kita akan buat satu topik yang mainstream tau. Okay, kita jemput Fikri ni ada sebab lah. Sebab topik ni memang kena sangat dengan dia. Topik apa tu, Dek? Topik ni tak lain tak bukan berkenaan dengan sukan di peringkat politeknik. Sukan e-sport lah kan? Yalah, kita akan masuk sukan. Dalam sukan tu ada kategori e-sport dia lah. Okey, baik. Okey, baiklah. Dan sebelum itu, Fikri pernah dengar pasal Bruno Fernandes tak? Bruno Fernandes je saya pernah dengar. Dia tu seorang pemain yang sangat berkaliber dalam sukan bola sepak. Itulah dia, itu dia. So sekarang ni kita nak sembang sikit pasal bola sepak ni. Kalau nak tahu, selepas zaman penjajahan dulu, Malaysia ni, sukan yang terkenal dalam Malaysia pada ketika itu ialah bola sepak dan juga hoki. Sebab apa tu? Sebab apa sukan dua tu yang terkenal? Ush, kalau tanya benda-benda macam gini tak boleh nak jawab. Boleh jawab je. Itulah kita kena dengar jawapan daripada pakar lah sebenarnya. Saya bagi tahu saya siap. Okey, silakan. Sebab memandangkan kita punya penjajah kita ialah British. So kita sedia maklum British ni memang dia terkenal dengan sukan bola sepak. So saya rasa disebabkan itu dia mewarisi dia sukan bawa bola ke sini sepak lah. Betul. Mungkin masa zaman penjajahan tu askar-askar dia bosan-bosan petang-petang, so dia main bola sepak. So secara tak langsung kita pun tengok ni sukan yang baru ni macam best je. So apa salahnya kalau kita try. Saya rasa mungkin sebab itu bola sepak tu menjadi popular di negara kita. So macam Encik Fikri sendiri ke ataupun Encik Ajib kan, waktu belajar lu ada tak main sukan atau apa? Saya lah kan, kalau ikut pengalamannya, bola ni masa sekolah rendah tu main lah. Main wakil ke ataupun main sampai wakil sekolah. Ui, sampai wakil wakil daerah jugalah sebenarnya. Wow. Encik Razif. Dan cuma bila dah masuk sekolah menengah tu dah bergaul dengan macam-macam orang. Kita pun dah slow, dah ramai pula star-star masa kat sekolah tu. Dah bersosial lah time tu. Kita pun dah tak dipandang lah masa tu. Kita cari sukan lain. Tak dipandang. So cari sukan lain tu wakil sekolah ke ataupun terkubur ke situ? Sukan ekstrim sebenarnya. Saya menceburi sukan ekstrim. Contoh macam main skateboard. Outdoor punya sukan climbing lah. Macam tu lah. Okey. Itulah, itu yang sukan yang maksudnya sukan tu kalau tak ada kawan pun dia boleh main seorang-seorang. Sukan solo lah senang cerita. Maksudnya macam tu.
So kita tak perlu tunggu orang lain. So kalau kita Betul. rasa nak main, kita nak sukan, kita Lebih sukan pada je lah. sukan individu lah. Ya, Cakap betul, kan. betul. Bukan sukan yang berkumpulan, yang main secara berkumpulan. Yang kita Kalau- perlukan lebih pada seorang untuk main satu pasukan. Betul. Okay, so kalau Cik Fikri ada main sukan lah lu? Saya di sekolah juga nak kata saya terlibat secara aktif tu taklah aktif sangat. Saya secara sederhana je lah. Dan untuk sukan yang saya main di sekolah antaranya adalah sukan bola sepak, badminton pun saya ada main juga di sekolah, futsal dan juga beberapa sukan outdoor jugalah macam Encik Razif bagi tahu tadi lah. Saya pun minat jugalah macam Minat sukan kayak dan juga wall climbing. Okay, tapi itu macam kita cakap semua sukan ni macam wall climbing, skateboard semua ni saya rasa dia lebih pada zaman tu. Betul. Zaman yang time kita dulu lah. So zaman sekarang ni dia lebihkan kepada e-sport ataupun permainan video ni. Video game ya, permainan video game ni. Dan sedikit fakta, Kementerian Belia dan Sukan dah mengiktiraf e-sport ni sebagai salah satu sukan rasmi Ya. di Malaysia sejak 2018. Bermaksud sekarang ni e-sport tu dah rasmi lah. Dia Betul. bukan lagi setakat kita main biasa-biasa je. Bukan Betul. sukan-sukan yang tak ni lah, yang tak diiktiraf lah maksudnya. Betul, tepat sekali. Okey, jadi kita punya topik hari ni sebenarnya kita akan sembang sedikit pasal sukan dan fokuskan pada e-sport. Pada e-sport. Okey. Ya. Tapi sebelum tu kita nak tengok dulu. Kalau di kalangan pelajar Politeknik Balik Pulau ni sendiri kan, macam mana dengan dia punya perkembangan sukan dia? Okey. So saya mulakan ya. Untuk perkembangan sukan ni di pelajar Politeknik Balik Pulau, kita boleh bahagikan kepada dua lah. Yang pertama, kita boleh tengok daripada segi sukan fizikal, iaitu segala sukan yang melibatkan aktiviti fizikal. Itu yang pertama. Dan yang kedua, kita boleh tengok juga daripada sukan e-sport. So saya nak komen dulu berkaitan tentang sukan fizikal. Di mana sukan fizikal saya tengok progresnya di Politeknik Balik Pulau ni amat menjanjikan sesuatu yang lebih baik kepada Politeknik. Menjanjikan macam mana? Menjanjikan maksudnya kita boleh memenangi lagi banyak pertandingan yang akan dipertandingkan lah. So antara sukan yang kita boleh melahirkan atlet-atlet yang berpotensi adalah antaranya sukan rugby, itu juga ada sukan bola sepak, bola tampar, dan lagi satu kita ada sukan bola jaring. So sukan yang saya sebut ini menjadi suatu yang kita ingin usahakan yang boleh melahirkan lagi atlet daripada Politeknik Balik Pulau. Itu sukan fizikal. Dan yang kedua kita tengok pada sukan e-sport. Sukan e-sport ni saya tengok kita dalam fasa mencari orang yang ataupun mencari pelajar yang berbakat untuk bermain sukan Buat ni. masa ni tak ada lagi ke macam mana? Buat masa ni untuk ke level yang lebih tinggi tu tiada lah, tapi kita dalam level dalaman dan juga peringkat-peringkat zon Pulau Pinang tu kita ada atlet-atlet yang boleh bertanding. Okey, Cik Fikri, Ya saya. macam mana kita nak mencongkil ataupun kita nak tahulah pelajar tu sebenarnya dia ada bakat dalam e-sport ni. Macam mana kita nak tahu ataupun dalam banyak-banyak pelajar ni lah kan. Macam mana kita nak mencungkil bakat di antara di kalangan pelajar tu lah. Okey, yang pertama kita akan adakan, bukan akan adakan lah, dalam takwim kita dah adakan suatu pertandingan iaitu Carnival E-Sport di peringkat level PBU, di mana kita open penyertaannya kepada semua pelajar PBU di dalam sukan e-sport, iaitu yang sukan yang kita tawarkan adalah e-football, Mobile Legend dan juga PUBG. Sebab tiga pasukan ni yang saya tengok memang amat popular lah di kalangan e-sport. Okey, kalau e-sport tu memang game tu kita boleh pilih ke memang dah ada kategori yang dah ditetapkan macam tu. Contohnya kan mobile games kan banyak kan, banyak jenis kan, tapi yang dipertandingkan sebagai e-sport tu sebenarnya. Kenapa dia tak buat Candy Crush ke jadi Okey. e-sport? So jawapan kepada persoalan tu adalah demand. Maksudnya Boleh ramai main kita lah. akan tengok player yang mana yang main banyak game itu. Fan player base dia lah. Player base yang main sesuatu game itu kita tengok. Kalau game tu tak banyak, kita buat pertandingan tak ada siapa nak masuk, betul tak? Betul. So kita kena buat game yang ada ramai peminat dan ramai pemain ni. Tapi apa beza e-sport ni dengan setakat main game biasa je? Kalau macam contoh
kita duduk kat sini, kita main Mobile Legend 3 orang, betul. adakah itu dikira e-sport? Okay, so kita kena faham. Hmm. E-sport ni istilahnya adalah sesuatu permainan video itu yang kita adakan penganjuran pertandingan. Itu yang membezakan e-sport dan juga sukan video yang kita main, yang main petang-petang, yang main waktu kita rehat dan sebagainya. So di mana di dalam penganjuran sukan itu, yang membezakan dengan sukan yang kita main biasa-biasa saja itu adalah dia mesti ada penganjur, mesti ada peserta dan juga mesti ada hadiah yang diberikan kepada pemenang. So 3 aspek tu sangat penting dan itulah yang membezakan e-sport dan juga sukan video yang tak termasuk dalam e-sport. Okey. Kalau ikutkan lah Mhm. pengalaman Cik Fikri lah menjadi pelari sukan ni. Ya saya. E-sport di kalangan politeknik ni, khususnya politeknik, memang dah lama bertapak ke ataupun kita baru nak start ke ataupun kita nak compare dengan universiti ke, nak compare dengan private universiti ke? Kita di tahap mana sebenarnya? Okey, sepanjang pemerhatian saya di dalam e-sport ni, perkembangan untuk politeknik ni saya rasa masih lagi baru lah. Kalau nak Tak ramai lah playernya. nak dibandingkan playernya ramai tapi kualitinya tak berapa ramai lah. Maksudnya nak mencari player yang sangat berbakat, sangat berpotensi tu sedikit sukar lah. Tapi untuk mencari crowd untuk sesuatu penganjuran sukan e-sport tu, kita tidak menghadapi apa-apa masalah lah. Maksudnya peminatnya ramai tapi kita masih lagi cuba untuk melahirkan player yang berkualiti tinggi untuk kita pertandingkan di peringkat yang lebih terbuka dan peringkat yang lebih tinggi lah. Kalau kita nak lahirkan tu, adakah dia akan makan kos dan modal yang tinggi? Okey, kalau kita cerita tentang kos dan modal ni, semua sukan dia memang melibatkan kos dan juga modal lah untuk kita develop, untuk membangunkan sesuatu sukan tu. Terutamanya sukan e-sport ni, sebab kita tahu e-sport ni dia melibatkan teknologi, ya. So kita kena invest dekat teknologi, penyediaan infrastruktur untuk kita menyiapkan fasiliti untuk pelajar ataupun atlet itu berlatih, dia nak bertanding. Jadi teknologi ni semua kita faham. Dia ada daripada segi komputer, daripada segi hardware, software, daripada segi network, daripada segi internet, daripada segi tempat studio dan juga tempat nak bertanding tu. Jadi semua itu melibatkan kos yang tinggi jugalah. Tapi jangan risaulah, kita boleh cuba sedikit demi sedikit lah. Tapi saya rasa kan, dia macam yang latest ni, bila kita dah masuk ke mobile e-sport, dia tak macam dulu. Kalau dulu saya rasa kos dia lagi tinggi. Sebab contoh kalau yang dulu punya e-sport, kita main Counter Strike, main PC lah, Warcraft, pakai konsol. Dia kena pakai PC kan ataupun konsol. So dekat situ lagi besar lah modal dia kan. Betul. Okay, baiklah. Okay, seterusnya kalau dekat politeknik ni, memang ada anjurkan apa-apa pertandingan lah untuk e-sport ni sendiri. Maksudnya memang politeknik ni sendiri anjurkan. Okey, bila kita bicara tentang penganjuran sukan e-sport ni, kita memang dah sediakan penganjuran sukan e-sport ni daripada yang pertama peringkat dalaman di dalam PBU, di dalam politeknik sendiri, di mana kita nak mencari ataupun melahirkan bakat-bakat yang berpotensi untuk kita hantar ke peringkat yang seterusnya. Dan kemudian daripada polisisi juga, dia ada buat juga mengikut zon, iaitu zon utara, zon tengah, zon selatan, zon pantai timur. So maksudnya kalau menang tu akan pergi ke next level lah. Ya, betul, ke next level. Dan yang terakhir adalah sukan MSP lah, di mana MSP pun ada menganjurkan e-sport betul. Ada juga menanjurkan e-sport. Itu yang ada universiti pun masuk, betul ke bukan? Yang universiti tu bukan, yang tu peringkat yang lain. Oh, tu lainnya lah, okey. Yang MSP tu memang khas politeknik saja. So bila dah sampai ke tahap MSP tu, ya, dia akan pergi ke mana pula tu? Dia akan compete dengan IPT lain pula ke? Ataupun ada level yang lagi tinggi ke? Boleh wakil Malaysia ke? Selepas MSP tu, dia boleh masuk ke SUKIP ataupun dia juga boleh masuk dalam SUKMA. SUKMA pun kita ada juga e-sport. Okey, baik. Boleh? Sila teruskan. Okey Cik Fikri, kita dah tengok e-sport ni ada level kan.
daripada betul. rendah, lepas tu ada selection pergi ke sampai Mm-mm. ke level yang tinggi lah. Dia sebenarnya dia lebih kurang sama je lah macam sukan yang lain. Macam kalau kita sukan bola sepak, badminton, dia ada dia punya peringkat dia Level-level daripada daripada daerah pergi ke negeri, negeri tu pergi ke peringkat kebangsaan dan sebagainya. So dia lebih kurang sama je lah. Okey, e-sport ni. maksud saya bila dia dah ada level-level tu, daripada segi peluang pula, daripada segi perspeksi ataupun masa depan player-player e-sport lah. Faham. Maksudnya bila dia dah mewakili berbagai-bagai peringkat tu, pada pandangan Cik Fikri lah, dia boleh menjadi satu bidang kerjaya ataupun benda yang menjaminkan masa depan ke e-sport ni. Okey, pada pandangan saya lah kan, sebab lagipun sukan e-sport ni kita nampak dia baru. Mungkin ramai di antara kita yang ragu-ragu macam tengok ada masa depan ke e-sport ni, betul tak? Betul lah. Lagi persepsi satu kan orang. Sebab macam kita dulu kecil memang dah disogok dah benda ni, main game je tak ke mana. Kalau kita kecil, kalau kita main game, kita mesti kena marah dengan mak ayah. Betul. Betul. Tapi Betul sekarang tak? dah beza dah sebab zaman Sekarang pun dah dah beza. berubah kan. So mungkin ramai di antara mak ayah yang risau tentang keadaan anak-anak dia tengok anak-anak dia asyik main game, lepas tu masuk pertandingan sana sini. Ada masa depan ke kan? Betul. Dah laburkan duit beli gadget apa semua. Betul. Kan? Tapi jangan risau sebab seperti yang kita sedia maklum, KBS juga dah mengiktiraf kan sukan ni di peringkat Malaysia. Jadi di mana kalau ada satu pengiktirafan daripada kementerian, so kementerian memang dah buat study dah, dia memang dah tahu sukan ni memang boleh menjanjikan satu laluan kerjaya yang boleh memberikan nilai tambah kepada atlet. So di antara kerjaya yang boleh diceburi sebagai di dalam laluan kerjaya ni adalah mungkin boleh jadi pro player, mungkin boleh jadi streamer tu dia boleh buat live semasa dia bermain game, dan juga boleh juga dia jadi coach ataupun boleh jadi team manager, organizer, host, game developer, dan juga boleh menjadi writer ataupun reporter untuk sesuatu game e-sport. Besar jugalah prospek Ya, dia betul. kan. Cuma satu lagi soalan. Tengah excited nak Oh, tanya ni. bukan senang ni. Bukan senang lah saya pun bukan gerti sangat bab e-sport ni. Inilah masa nak bertanya je kan. Bagi. Berkaitan dengan pro player ni, saya tertarik dengan istilah pro player. Macam mana dia nak sampai ke level pro player tu, ataupun siapa yang sebenarnya mengiktiraf dia tu sebenarnya pro player? Berdasarkan kepada dia punya track record dia ke, ataupun dia memang ada satu persatuan yang mengatakan ini adalah pro player, ini adalah noob player dan sebagainya. Yang ni saya nak try jawab boleh? Boleh lah. Kalau Cik Din tahu boleh saya jawab. memang suka mencuba. Silakan. Saya rasa lah pro player ni sebenarnya dia short form kepada professional player. Okay, so kalau professional player ni ialah seseorang individu yang dah berkejaya lah. yang berkejaya dalam bidang e-sport tu lah, bermaksud pagi, petang, malam memang hidup dia dengan e-sport. Kerja dia makan minum Dan dengan main game je lah. dia dibayar gaji untuk bermain game. Jadi dibayar gaji dia dibayar gaji. Contoh macam kita ambil tim Mobile Legends lah, sebab yang tu yang antara saya tahu kan. Contoh macam SRG ke, Selangor Red Giant, Homeboys. Okay, yang diorang ni Itu pro player kan? Yalah, Saji kan? Selangor Red Giant, Homeboys ni ialah satu pasukan. Salah satu pasukan kan. Dalam pasukan tu dia akan ada kepala dia. Kepala ni owner dia lah kan. Owner dia tu yang akan bayar gaji dekat player-player bawah tu. So player-player bawah tu tugas dia hanya satu je, iaitu menang game, main game, tim tu dan wakil untuk dia menang. tu main game, menang. Sebab bila menang akan dapat duit dan sebagainya lah. So terma professional player ni sebenarnya disebabkan mereka dibayar gaji untuk bermain benda tu. Betul kan saya kalau saya salah? Dia kena attach dengan satu kumpulan ataupun dia ada group kontrak lah, semua lah. Kontrak lah kan. Okay, izinkan saya untuk menambah lah. tambah. Saya memang setuju dengan apa yang Encik Hafizuddin bagi tahu. Memang untuk kita iktirafkan seseorang ataupun sesuatu atlet tu sebagai pro player, professional player, yang pertama dia mesti terlibat dengan sukan tu secara full time. Dia tak boleh part time. So untuk dia melibatkan secara full time tu, yang pertama dia mesti sign kontrak dengan satu company tu. Kalau dengan mewakili Malaysia, kerajaan ni dia ada kontrak juga lah maksudnya. Setakat ni kita tak ada mewakili kerajaan lah. Dia setakat ni untuk e-sport ni dia hanya
bagi kepada company private Syarikat lah. Syarikat lah. Tapi dia kalau ada pertandingan di luar negara tu, dia ibarat mewakili Malaysia lah kan. Betul. Dia mewakili negara mana yang dia pergi lah, sebab bila dia nak register ke peringkat antarabangsa tu, kita akan register dengan negara sekali lah. Dia sedikit fun fact Selangor Red Giant yang saya sebut tadi, dia dah pernah memenangi M6 World Championship untuk kategori Mobile Legend. M6 tu apa juara je dunia. M6 tu apa dia? Ini dia punya pertandingan dia lah. Kita Dia punya level dia lah. jangan tanya lebih, kita tak Dia ada main. level. Dia ada banyak Itu pun level baru lah. tadi tu. Maksudnya tu high level punya competition. High level lah Ya, sebab dia satu level dunia yang wakil antarabangsa dunia lah. punya akan masuk World pertandingan Cup tu. punya lah, World Cup. Lebih kurang lah, lebih kurang. World Cup. Betulkan kami kalau kami salah. Okay, right. Silakan. So yang macam bertanding apa semua ni kan. So KBS memang ada keluarkan dia punya guideline lah. Okey, untuk maksud Encik Hafizuddin tu, bertanding tu adakah atlet tu masuk bertanding ataupun kita menganjur ke pertandingan? Yalah, sama ada daripada segi penganjuran, ada guideline dia ataupun dia punya player tu Dua-dua sendiri lah, ada. dua-dua Mana-mana yang ada guideline lah. Okey. Just untuk viewer tahulah. Okey, so pihak Kementerian Belia dan Sukan dia ada menggariskan satu garis panduan untuk pembangunan isukan kebangsaan. So di mana di dalam pembangunan isukan kebangsaan ni, dia sebagai satu guideline lah kepada semualah, orang kata kepada atlet, kepada penganjur, kepada jurulatih dan juga kepada industri e-sport tu sendiri. So di mana ada 6 teras yang terlibat di dalam garis panduan tu, dan yang saya rasa ada 2 teras yang memang relevan dan sesuai untuk kita adapt dengan politeknik. So yang pertama adalah, satu teras tu adalah iaitu panduan laluan kerjaya dan penganjuran di IPT, dan yang kedua adalah di mana kita ada Selap paper aplikasi sains dan perubatan sukan dalam isukan. So saya rasa antara kedua-dua teras ni memang sesuai untuk kita aplikasikan di politeknik lah. Okey, tak apa, kita berehat seketika, kita cut dulu kat sini sebab kita akan sambung selepas ni pula. Alright. Okay. Alright, kita kembali lagi. Okey, kali ni kita sambung topik tadi, topik e-sport lah secara khususnya. Apa pendapat Encik Fikri berkenaan dengan impak positif yang e-sport ni ataupun main game lah. Senang kata main, sebabnya nak kata e-sport, pelajar politeknik bukan semuanya join e-sport, Bukan betul? semuanya yang terlibat, faham. Okey, apa impak positif yang main game ni boleh bawa kepada diri pelajar tu sendiri? Okay, so kalau kita sebut daripada impak positif di dalam e-sport, ataupun kalau bukan kata e-sport pun, sukan video lah sukan video ni. Yang pertama, kita boleh lihat daripada segi pembangunan kemahiran insanah, iaitu soft skill lah. Bahasa mudah dia adalah tu soft skill. Di mana semasa kita bermain tu, kita boleh melatih cara komunikasi dengan kita punya teammates kan. Maksudnya kita nak main, kita macam mana kita nak atur strategi, macam mana kita nak communicate, teamwork semua tu, kerja Dia main game bekerja kena ada berpasukan. strategi lah. Betul, kena ada kepimpinan juga. Maksudnya dalam satu team tu mesti ada satu orang yang jadi leader, betul tak? Betul. So tak boleh semua orang jadi leader, nanti macam mana nak menang, betul? So dia kena ada seorang yang jadi leader. Okey. Dan juga ada menguruskan jugalah, maksudnya sesama ahli pasukan tu, maksudnya kalau time dia kalah menang, macam mana dia uruskan strategi supaya dia boleh calm down team tu dan boleh meraih kejayaan. Itu antara yang pertama lah, impak positif pertama. Dan yang kedua juga, selain daripada tu, kita boleh tengok juga daripada segi peluang kerjaya dan pendapatan. Masa yang kita tahu, kalau dia tak terlibat secara full time di dalam sukan e-sport ni, dia boleh juga masuk open punya pertandingan. So dia akan still dapat hadiah Cumanya bukan pro player kalau dia lah. menang, betul. So at least dia boleh menambah pendapatan daripada pelibatan dia dalam e-sport ni, walaupun dia ada kerja hakiki lain kan, mungkin sebagai doktor, engineer, cikgu dan sebagainya, tapi pada masa yang sama dia meluangkan masa senggang dia untuk dia bermain sukan, dan bila-bila dia pergi masuk pertandingan dan dia dapat menang, so dapat hadiah. Kalau yang macam dia masuk tournament, open tournament semua ni kan, ada peluang ke untuk player biasa ni jadi pro player? Dia ada peluang jika dia boleh convert full time kepada player full time.
Satu lagi kalau dia perform lah kan. Kalau dia perform lah. So dia kena pilih lah. Maksudnya pada satu tahap tu dia kena pilih lah. Dia kena lepaskan dia punya kerja hakiki sekarang untuk dia join kepada full time player. Okay. Cik Ajib ada apa-apa? Okey, soalan terakhir dari saya lah. Okey, memandangkan kita ni berada di IPT lah kan, kajian tinggi kan. Dan player-player ni pun sebenarnya adalah pelajar politeknik. So pada pandangan Cik Fikri lah kan, daripada segi akademik dan juga e-sport ni lah. Macam mana ataupun mengikut pandangan Cik Fikri lah selama menguruskan budak-budak yang terlibat dengan e-sport ni berkaitan dengan akademik dia orang ni, adakah Dia mengganggu ke ataupun macam mana tips-tips Macam ataupun mana nak kaedah lah menguruskan menguruskan masa, sebab kadang kita nak train e-sport ni yang saya faham dia kadang-kadang mengambil masa yang lama kan, berjam-jam nak kena buat formation lah, buat nak kena strategi semua, nak kena coaching lagi kan. coaching. Macam mana nak budak-budak ni lah nak balance, dan pada pandangan Cik Fikri sendiri lah, result dia orang ni okey ke exam? Itu kadang-kadang orang nak tahu tu. Kadang-kadang betul orang nak tahu. Kalau nak sebut pasal result sebenarnya itu semua terpulang kepada keupayaan pelajar tersebut lah. Kadang ada pelajar yang memang dia pandai dan dia juga main game, so dia tak ada masalah untuk dalam akademik dia. Tapi mungkin juga ada pelajar yang tak berapa pandai sangat, dan dia main game dan result dia pun tak apa okey. Dan kita tak boleh nak menyalahkan sebab dia main game result dia tak okey, pun tak boleh juga. So itu bergantung pada keupayaan masing-masing. Tapi apa yang paling penting, macam mana kita nak mendidik dan menguruskan pelajar-pelajar ni supaya mereka dapat menyeimbangkan di antara masa mereka belajar dan juga masa mereka bermain game ataupun berlatih e-sport tu lah. So pada pendapat saya lah kan, di mana kita sedia maklum mereka belajar pada waktu siang lah, lazimnya kan. Masuk kelas lah maksudnya. Masuk kelas, mereka study group dan buat assignment, kebiasaannya pada waktu siang. Dan waktu yang sesuai untuk mereka berlatih atau bermain game tu pada waktu malam. So jadinya saya rasa lah cara yang paling efektif pada waktu siang tu, pelajar ni perlu fokus 100% kepada pelajaran mereka. Maksudnya kalau boleh siapkan dia punya homework ataupun assignment pada waktu siang tu, dia kena siapkan lah. Dan pada waktu malam tu dia boleh luangkan sedikit masa untuk dia berlatih ataupun dia boleh join apa-apa kursus yang berkaitan dengan dia punya game tu lah. Okay, saya tambah sikit. Saya rasa benda yang paling penting, keyword dia kat sini, disiplin. Disiplin student tu sendiri. Nak main game tak ada masalah sebab kita pun dulu memang main game. Betul kan? Cumanya kalau kata ada assignment, ada homework, disiplinkan diri, buat dulu benda tu, siapkan lepas tu main lah game. Betul. Dan juga kalau nak main game sampai 3-4 pagi, bagi saya ni personal opinion lah. Kalau nak main game sampai 3-4 pagi pun tak ada masalah, asalkan bila masuk kelas esok tak mengantuk, tak apa. Betul. Itu je. Dia kena pastikan lah yang dia boleh perform semasa di kelas. So pendapat saya kat sini disiplin lah. Ya, saya setuju. Jangan orang tak setuju dengan saya ni. Okay. Alright. So saya rasa untuk kita punya sedikit sebanyak sembang-sembang pasal e-sport tu, saya rasa kita dah boleh grab kot apa yang kita cuba tanya tu, kita dah boleh grab. Cumanya ada apa-apa harapan ke ataupun sedikit nasihat ke kepada para pelajar yang ingin mencuburi ataupun sudah mencuburi e-sport ni sendiri? Okey, saya rasa saya tak nak bercakap panjang sebab saya ada satu kata-kata hikmah lah. Sebab saya ni orang yang suka benda yang ringkas dan tepat. Okey. Kalau boleh nanti editor tolong cut part ni. Kalau boleh lah. Sebab saya rasa apa yang kita buat daripada mula sampai habis tu sebenarnya dah memberikan manfaat lah dan juga poin-poin kepada pendengar-pendengar semua. Cuma saya nak share kan satu kata-kata hikmah tu, iaitu kata-kata bahasa Inggeris. Saya tak tahulah kalau Encik Hafizuddin dan juga Encik Razia ataupun penonton-penonton semua pernah dengar, tapi saya pernah dengar lah benda ni. Coba. Okay, dia punya perkataan dia berbunyi, all work and no play make Jack a dull boy. Tak faham tu. Pernah dengar? Boleh terangkan? Tu memang tak pernah dengar. Serius tak pernah dengar. Okay.
So maksudnya kan kita dalam kehidupan seharian kita, kalau kita terlalu buat kerja saja, kita tak ada masa untuk kita luangkan untuk bermain. Bermain tu tak kisahlah e-sport ke, main sukan biasa ke, ataupun kita pergi outdoor jalan-jalan ke apa ke. Make Jack a dull boy. Maksudnya dia menjadikan kita seorang yang hamba, seorang yang macam tiada semangat, macam tak ada excitement lah dalam hidup ni, macam terlalu bosan lah sebab dia cuba kerja je, betul. So point dia dalam kehidupan ni kita kena seimbangkan antara kerja dan juga permainan dan sebagainya. Okey, itu saja daripada saya. Oh, laju betul lah. Last word kita gitu je. Cumanya saya nak tambah sikit. Saya suka menambah. Saya memang suka menambah. Silakan. Dia sebenarnya kalau macam kata tadi make Jack a dull boy, betul? Ya, dull boy. Sebenarnya itu betul juga. Dan kalau kata kita sendiri sebagai manusia, kita boleh jadi stres tau kalau kita hanya fokus pada satu benda sepanjang masa. Betul. So kita kena bahagikan masa lah. Belajar. Dan kalau kita nak buat benda yang berehat, suka benda yang kita hobi kita lah. benda yang hobi kita lah. Kalau kata hobi dia mandi sungai ke apa pergi mandi sungai. Tak ada masalah. Mandi hari-hari pun tak ada masalah. Tak ada masalah. Asalkan dia boleh Asalkan menghiburkan dia hati dia. Betul. Asalkan dia tibu sudah. Okay, so sedikit katalah pada saya, semoga e-sport ni semoga dia membawa banyak manfaat kepada Politeknik Balik Pulau ni sendiri. Okay, untuk saya pula terima kasih Cik Fikri. Sekurang-kurangnya sedikit sebanyak kita dapat memperbetulkan perspektif orang lah berkaitan dengan main game ni. Betul. Bukan semua bendanya membazir, tapi sebenarnya ada banyak manfaat lain. Ada masa depan juga. Ya, ada manfaat yang kita boleh dapat lah daripada e-sport ni, dan kalau ada rezeki boleh menjadi satu kejayaan yang sangat menguntungkan sebenarnya. InsyaAllah. Okay, so daripada saya itu saja. Terima kasih Cik Fikri kerana sudi datang ke studio podcast kami. Okay, so itu saja daripada kami. Terima kasih Cik Fikri, terima kasih Cik Razif, dan kita akan berjumpa lagi di episod Sembang Papadom di episod yang akan datang, insya-Allah. Sekian, terima kasih. Okay, bye-bye.